Dapat? Ha? Tak dapat. Tiga anak kapal yang berada dalam pesawat Cessna yang dilapor hilang petang semalam ditemui selamat di kawasan empangan batu hutan Sungai Pamah awal pagi tadi. Ketiga-tiga mangsa yang berusia 25 hingga 41 tahun ditemui pasukan penyelamat bomba Malaysia pada kira-kira jam 3.30 pagi tadi. Kesemua mangsa dimasukkan ke hospital Selayang untuk rawatan lanjut. Seramai 40 anggota bomba terbabit dalam operasi mencari dan menyelamat berkenaan.